bahawa Yang Berhormat Perdana Menteri telah pun meluluskan pelantikan pengurusi eksekutif baru Suruhanjaya Penerbangan Malaysia Mavcom, iaitu Yang Berbahagia Dr. Nungsari Ahmad Radhi. Dia bersama dengan saya. Surat pelantikan ini akan telah disign oleh Yang Berhormat. So, saya akan secara resminya menyerahkan surat pelantikan ini kepada Dr. Nungsari pada hari ini. Saya yakin ramai akan bertanya apakah allow dibayar kepada kursi baru. Jadi seiring dengan jasa keterusan kita, allow yang akan diberikan kepada kursi baru ialah RM15,000. Ini merupakan allow yang sama yang diberikan kepada pengurusi CAAF, Civil Aviation Authority.